أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Tuan-tuan penonton rahimakumullah, surah An-Nas membawa maksud manusia. Surah ini diturunkan di Mekah, merupakan surah Makkiyah. Qul a'udzu birabbin nas. Katakanlah, aku berlindung kepada Rabb yang memelihara dan menguasai manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan yang disembah oleh manusia. Min syarril waswasil khannas. Berlindung dari apa tadi? Daripada kejahatan bisikan syaitan yang bersembunyi, al-khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan di dalam dada, hati dan jiwa manusia. Minal jinnati wan nas, juga daripada kalangan jin dan manusia. Tuan-tuan penonton rahimakumullah, surah ini adalah suatu surah yang kalau kita rujuk kepada para mufassirin, banyak kitab tafsir. Antara kalau tuan-tuan boleh rujuk kitab tafsir Ibnu Kathir, dia adalah sebuah surah yang sangat besar. Allah letak di akhir Al-Quran. Termasuk dia adalah surah dalam digolongkan sebagai surah mu'awwizatain. Apa dia? Surah-surah yang kita minta kepada Allah berlindung melaluinya. Bila kita baca zikir pagi dan petang, dalam satu hadis Nabi SAW, baca 3 qul, Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas, maka Nabi kata Allah akan cukupkan padanya. Pada hari itu Allah akan cukupkan 2 kali padanya. Fadilat besar sekali. Bila kita nak tidur, Nabi SAW, dia akan letakkan tapak tangan dia begini, kemudian dia membaca 3 qul ini, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Kemudian dia akan tiup dan disapu di seluruh tubuhnya. Itu antara sunnah Nabi SAW dengan surah An-Nas ini. Hari ini kita nak terangkan bahawasanya surah An-Nas ini dia sangat related dengan masalah yang sekarang ini mutaakhir dihadapi oleh manusia. Bila manusia berhadapan dengan tekanan perasaan, macam-macam jenis tekanan. Ada yang tertekan dengan masalah kerja dia, tertekan dengan cabaran-cabaran ekonomi tahun 2017, tertekan dengan masalah keluarga, tertekan dengan urus anak-anak, sehingga tempoh hari ada berlaku perkara yang kita rasa sedih bila dengar seorang ibu kelar anak dia. Masya Allah, ini semua berpunca daripada tekanan-tekanan. Nah, apa kaitannya dengan surah ni? Itu tadi, kalau kita rujuk dalam kitab tafsir Ibnu Kathir, setelah kita membaca Qul a'udzu birabbin nas, ya Allah, aku berlindung dengan Tuhan manusia. Surah ini khusus untuk bila dia cerita An-Nas, manusia, tapi Rabb adalah Tuhan seluruh alam, seluruhnya. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan yang disembah oleh manusia. Setelah kita memulai dengan tiga sifat-sifat Allah yang besar ini, maka kita minta pada Allah apa permintaannya. Ini tuan-tuan tolong ingat ni. Min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan bisikan setan al-khannas. Al-khannas, apa dia? Syaitan yang bersembunyi. Tuan-tuan pernah tak dapat bisikan-bisikan pelik? Was-was ini bisikan. Awas ya. Was-was maksud dia adalah lebih kepada bisikan. Sebab orang Melayu selalu bila dia sebut was-was ni dia sangsi, betul tak?
dah buat ke belum, dah wuduk ke belum, berapa kali dah rakaat. Hanya merujuk pada tu aja. Sebenarnya untuk makluman secara lebih jelas dan detail, was-was membawa maksud bisikan. Itu sebab bila kita solat Allahu Akbar, waktu itulah otak kita menjadi lebih kreatif. Bisikan macam-macam. Tempat yang kita tak ingat pun kita ingat. Barang kita letak dekat mana kita tak ingat sebelum tu, waktu solat kita ingat. Bisikan-bisikan begitu. Apatah lagi dalam kadang-kadang bisikan itu membawa kita kepada bisikan-bisikan yang lebih dahsyat lagi. Sampai-sampai bila kita berhadapan dengan situasi tension, tertekan. Sebagai contoh, tempoh hari urus anak-anak, dia tertekan dengan anak dia sehingga dia dapat bisikan-bisikan pelik. Na'udzubillah, sehingga mencederakan anak dia. Ini semua kasihan. Lalu Allah dah sebut sebenarnya dalam Al-Quran. Al-Khannas adalah syaitan yang membisikkan dalam diri, dada dan jiwa manusia. Tuan-tuan rahimakumullah. Kata Nabi SAW, tidak aku ciptakan anak Adam ni kecuali aku wakilkan. Kecuali aku ciptakan juga pada dia pendamping. Saya dan tuan-tuan dah tak payah nak cari pendamping dah. Memang dah Nabi siap, dah Allah siap letak dan bagi pendamping. Setiap manusia akan diwujudkan, akan diberikan pendamping, setan. Kerja dia apa? Kerja dia adalah untuk membisikkan dalam hati manusia dan menggoda kita ke arah kejahatan dan jauh daripada ketakwaan. Dan dia tidak jemu. Dan setan telah berjanji kepada Allah dengan kuasaan Allah, la'ughwiyannahum ajma'in. Dia akan menyesatkan seluruh anak Adam ini. Setiap orang ada setan ni. Bila Nabi sebut macam ni, Nabi tanya pada sahabat. Sahabat tanya pada Nabi SAW, Rasulullah, kau pun ada pendamping? Rasulullah kata, ya, aku pun ada. Cuma hanya saja pendampingku telah dibimbing oleh Allah masuk Islam. Sehingga dia tidak membisikkan kecuali kepada perkara-perkara yang baik dan ketakwaan kepada Allah. Ni, setan yang mendamping kita ni, dia tak masuk Islam. Dia masih tetap kerjanya akan menyesatkan dan bisikkan kita perkara pelik-pelik. Itu sebab kadang-kadang kita tengokkan isu-isu yang macam-macam perkara pelik membisikkan sehingga orang na'udzubillah bunuh mak dia, bunuh anak dia, macam-macam. Ini daripada mana? Min syarril waswasil khannas. Daripada kejahatan setan yang kerja dia bisikkan dalam alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, dalam membisikkan dalam dada-dada manusia. Jadi tuan-tuan dan saya harus ingat perkara ni. Allah sebenarnya dah sebut, dia adalah sebuah ilmu psikologi yang Allah letakkan formula di dalamnya. Dan daripada surah ini kita faham manusia bila diciptakan dia ada satu komponen lain. Apa? Komponen yang Allah bagi pendamping untuk hasut kita, bisik kita kepada perkara-perkara jahat dan maksiat ke arah ketidakpatuhan kepada Allah Taala. Kemudian tuan-tuan, Nabi berkata dalam hadis yang lain, setan dia bukan sahaja bisik, dia akan jalan dalam seluruh darah kita. Dia boleh jalan dalam badan kita ke seluruh darah. Sehingga Nabi SAW ketika dia bersama Sufyah, dia keluar dari satu tempat, kemudian ada dua orang sahabat melihat, kemudian sahabat cepat-cepat bergegas mengalihkan diri pada Nabi, dan Nabi panggil. Sebab Nabi takut ada setan berjalan dalam badan kita. Nabi takut fitnah. Nabi kata ini Sufyah. Sufyah adalah Ummul Mukminin, isteri Nabi SAW. Dan daripada surah ini kita akan lihat lagi banyak lagi manfaat yang tuan-tuan nanti akan insya-Allah boleh tambahkan ilmu pengetahuan dengan mengkaji dan membacanya. Dan kita harus mengamalkan surah ini selalu. Zikir waktu pagi, zikir waktu petang seperti diajarkan Nabi SAW. Kemudian kita kalau isteri, contoh isteri kita yang baru bersalin, lahirkan anak, orang Melayu panggil nanti ada macam meroyan kan, itu sebenarnya bukan apa-apa. Allah dah ajar melalui surah An-Nas ini. Itu nanti bisikan-bisikan syaitan yang akan mengganggu. Yalah, maklum dia tidak boleh solat, kadang-kadang kurang ibadah, tapi jangan lupa walaupun tak boleh solat masih boleh kita membaca Al-Quran, surah-surah yang kita dah hafal. Contoh seperti 3 Qul ni, salah satunya yang tadi surah An-Nas. Fadilat sangat besar sekali, memberi manfaat kepada psikologi kita, mengelakkan gangguan-gangguan jiwa, untuk menangkali diri kita daripada syaitan yang sentiasa akan mengganggu manusia. Barakallahu fikum. Kita amalkan cara hidup sunnah lifestyle Nabi SAW.